Umai. Winner, winner. Winner in the table. Congratulations. Alhamdulillah. Ya, dia belai. JMD. JMD. Bye. Tiba-tiba dia ni. Hari ni belanja birthday boy makan durian. Bukan main sebesar. Belanja. Tapi bukan air belanja eh. Datuk Seri Menteri Besar belanja. Bukan main sebesar tak birthday hari ni. Tak bersiap pun. Kali ni macam lah pergi open house kita orang pun. Dengan Kak Abang apa, Datin Awin dengan Abang, apa ni Abang Gula. Jadi pun jarang lah dia macam. Kita ingat nak apa.